also regarding to what you are saying that nobody in PKR tried to stop them. Oh, I'm very happy to see that statement. Saya berasa gembira kerana sekurang-kurangnya ini menunjukkan bahawa apa yang saya sebut bahawa kita hanya mengiktiraf Dato' Rashid sebagai Timbalan Ketua Menteri Satu adalah diterima. Tapi saya harap persoalan ini ialah sama ada Hong Chin Man terima atau tidak. Kerana seperti yang saya sebut sebelum ini, kita tak mahu ada dua PKR. Kita hanya mahu satu PKR di Pulau Pinang. Sekarang ada empat bersama dengan Dato' Rashid, lima bersama dengan Hong Chin Man. So, saya harap dengan kenyataan sebegini yang saya rasa adalah selari dengan apa yang saya sebut sebelum ini, apa yang Raja Negeri Pakta Harapan sebut sebelum ini, bahawa kita hanya mengiktiraf Dato' Rashid sebagai Timbalan Ketua Menteri Satu. Saya harap ini akan juga diterima oleh Hong Chin Man. Nah, Hong Chin Man harus membuat kenyataan terbuka untuk mengesahkan apa yang disebut oleh Dato' Rashid. Kalau tidak, mungkin ada timbulkan beberapa persoalan. So, yang pertama, dia mesti menyatakan bahawa dia sokong apa yang dinyatakan oleh Dato' Rashid. Yang kedua, kalau dia sokong, dia mesti aku dan mengadakan rundingan dengan Dato' Rashid. Jangan yang berlaku dalam Dewan sebelum ini, di mana bila dia memimpin empat lagi ahli PKR, itu lima, untuk tidak mengundi berkecuali, tak dimaklumkan langsung kepada Dato' Rashid ataupun ahli-ahli esko. Perkara sedemikian tidak harus berlaku kerana tak umat langsung. Kalau tak dimaklumkan, tak umat langsung. Sekurang-kurangnya maklumkan tak. Ada apa masalah kalau nak buat urusan sedemikian, maklumkan. Macam kita sebut di HU, dia ada buat ucapan dalam Dewan. Dia ada cakap bahawa dia mahu menyokong usul lama. Tapi yang lima-lima adun PKR yang tidak mengundi tak buat ucapan langsung. Itulah sebabnya kita lihat macam ada dua PKR dalam Kerajaan Negeri Pakatan Harapan. Satu oleh Dato' Rashid, satu oleh Hong Chin Man. Kenyataan yang dibuat oleh Dato' Rashid saya rasa adalah satu perkara baik. Saya harap Hong Chin Man boleh sokong apa yang dinyatakan oleh Dato' Rashid dengan menyatakan atau mengeluarkan kenyataan secara terbuka dan pada masa yang sama aku dengan menghormati kedudukannya, dan kalau ada apa masalah maklumkan. Tidak seharusnya dia setuju dengan apa-apa, tapi sekurang-kurangnya kita tahu. Bukan macam apa yang berlaku dekat Dewan. Saya rasa itu satu perkara yang menunjukkan satu sikap bukanlah sebahagian daripada pasukan kerajaan. Hong Chin Man kena ingat, dia kalau sekiranya beliau adalah sebahagian daripada Kerajaan Negeri Pakatan Harapan, beliau mesti bersikap dan bertindak sebagai ahli kerajaan, bukanlah ikut suka hati sendiri. Maklumkan kepada pemimpinnya, bukan bersikap macam ini. Ini kami rasa tidak bertanggungjawab. Dan Esko hari ini telah pun menerima cadangan saya bahawa untuk waktu ini mereka masih adun Kerajaan Negeri Pakatan Harapan, buat masa ini masih bertugas secara normal. Tetapi sebab begitu, ahli-ahli pentadbiran dan juga adun Kerajaan Negeri Pakatan Harapan Pulau Pinang telah hilang keyakinan ke atas mereka, dan mereka harus membina balik, kembalikan semula keyakinan dan kepercayaan Kerajaan Negeri Pakatan Harapan Pulau Pinang ke atas mereka, supaya mereka benar-benar adalah sebahagian daripada kerajaan. Kerana apa yang berlaku ialah untuk PKR, untuk yang memegang jawatan dalam PKR, tidak lain tidak bukan kita lihat sebagai macam tikam di belakang ke atas mereka. Kerana tak dimaklumkan, tak tahu langsung. Dan perkara ini tidak harus berulang lagi.
YB Charles malam ada buat kenyataan yang bertanyakan siapa pemimpin kebangsaan PKR yang mereka makmurkan. Dan kita pun nak tahu adakah ini daripada luar Pulau Pinang, adakah yang pemimpin kebangsaan PKR yang terlibat dalam rancangan ini adalah dari luar Pulau Pinang. Dan ini ada sesuatu yang menarik perhatian semua. Okey. Ada apa-apa lagi soalan?